AI ini ialah tutorial untuk tunjukkan fungsi terbaru dalam OS Rotator. Okey, kita pergi kepada create campaign. Okey, di sini kita tulis okey, di sini pilih show form. Okey, dia ada dua benda baru di sini, iaitu boleh show kotak email ataupun hide. Okey, show atau hide. Kalau hide, kita boleh hide lah. Ini untuk orang yang tak nak kutip email untuk database. Kalau nak, kita boleh tulis show. Okey, ini ialah form content. Content ni maksudnya landing page simple. Okey, landing page yang simple untuk diletakkan di atas form. Okey, jadi contoh kalau kita nak tulis ini page saya. Jadi sila isi borang di bawah dan klik submit untuk pergi ke page. Okey, jadi saya buat macam ni lah, simple. Kemudian operator saya akan ambil untuk page lah, satu. Kemudian space 2. Kemudian saya create. Okey, kita tengok pada link. Okey, nampak di sini kita ada di sini ada CTA tadi yang kita tulis, sila isi borang tu, iaitu di sini tadi. Kita dah pun isi di sini. Okey, ini ialah arahan. Okey, itu simple. Okey, kemudian saya cuba untuk hide. Kemudian saya update. Okey, kita tengok balik, refresh. Okey, kita tiada kotak untuk email. Okey, jadi itu saja fungsi terbaru dalam OS Rotator. Bagi yang belum mendapatkan OS Rotator, boleh dapatkan sekarang. Kami akan tambah lebih banyak fungsi dan lebih banyak feature-feature menarik selepas ini.